Si bodohnya sampai senjata dua-dua tu. Dua-dua recoil tu punya apa? Mari lah. On dia pasti di sana-sana jatuh. Kepunya tu. Ui. Geng, lag, geng. Full lag, full lag. Why? Lui ke leeey. Telek, telek. Habis kah? Oh, udah di sana, bah. Tidak expect nih. Kok tidak friendly match, so. Friendly fire. Bahaya, oh. Marked a location. Oh. Why? Yeah, now. Look at that. Apa? Yang bagus kan? Jom, jom, jom. Sini pun ada nih, cok. Marked a location. Ada depan kami. I need consumable. Watch out. Yeah, bomb. Mana si bongol dong? Tak nampak lah. Ini mati. Depan sini ada orang. Mark the location. Betul depan sini. Wow, nice. Undur, undur. Yeah. Watch out. Turun saja. Watch out. Turun saja nok ah. Wih, apa ada bernafsu betul mau timbak itu? Hei. Ada nih orang dalam ini tadi. Eh, mati sudah nih. Mati sudah. Watch out. Watch out. Ada sniper, geng. Udah cok, kita insan yang merindui barbar. Bodoh nih buat gak tau sih di sini. Watch out. Mati. Habis ke sana, Wan. Habis. Backup dah. Eh, bodoh, kenapa tuh? Tidak tekan tembak. Astaga, kenapa? Things cold.